Adam, Adam, sekarang awak sudah banyak baca dalam ini buku kan? Sekarang awak soal kami. Boleh. Itulah awak. Awak tak nak baca. Baca ni kan. Banyak ilmu. Kata orang baca ni jambatan ilmu. Baiklah. Saya soal awak berdua . Soalan pertama. Ini pasal tumbuh-tumbuhan tau. Ya. Pokok tumbuh daripada apa? Oi, itu senang. Mesti dari batang. Macam itu ubi. Dari biji pun ada. Pokok mangga, pokok limau, jambu semuanya tumbuh dari biji kan? Betul. Jawapan awak berdua betul. Bukan saja ubi yang tumbuh daripada batang, banyak lagi tumbuhan lain macam pokok bunga kertas, pokok tebu, pokok buluh dan pokok-pokok lain lah. Adam. Jawapan saya betul juga kan? Jawapan awak memang betul. Banyak juga pokok yang tumbuh daripada biji benihnya. Tapi macam mana bijinya tumbuh? Macam tu. Sebab saya tadi baru baca yang bab macam pokok buluh yang daripada batang. Yang biji benih ni kita akan baca sama-sama. Mari. Ni macam ni. Biji mangga kan? Dia mengambil masa untuk mengeluarkan tunas dan akar kira-kira lebih kurang 2 minggu. 14 hari. Assalamualaikum dan salam sejahtera adik-adik. Izrin sihat? Sihat adik-adik pula. Izrin, daripada pembincangan adik-adik kita tadi, Izrin tahu tak apa yang kita nak belajar hari ini? Tumbuh-tumbuhan? Kurang tepat. Sebenarnya kita nak belajar tentang percambahan biji benih. Percambahan biji benih? Percambahan biji benih ialah proses pertumbuhan anak benih dari peringkat pertumbuhan embrio hingga menjadi anak benih. Contohnya? Ezrin, ada makan buah tak? Ada. Dalam buah, ada biji tak? Mestilah ada. Pokok tumbuh apabila biji buah kita tanam dan menjaganya sehingga besar. Kalau adik-adik nak tahu lebih lanjut, kita ke SKAU Keramat untuk melihat percambahan biji benih. Baiklah adik-adik, kita akan membuat eksperimen untuk melihat proses percambahan biji benih. Kita perlukan beberapa biji kacang hijau, kain besi yang dibasahkan, bekas berjaring dan air di dalam cawan. Mula-mula, kita rendam kacang hijau semalaman. Tuaskan airnya, basuh bersih. Bungkus dengan kain besar yang sudah dibasahkan. Tinggalkan pada suhu bilik dalam bekas berjaring. Elakkan dari terkena panas matahari. Basahkan kain pembalut selalu bila nampak kering. Biji benih kacang hijau akan tumbuh menjadi tauge selepas 3 hingga 5 hari. Macam mana Ezrin? Dah faham tak dengan percambahan biji benih? Dah, lepas ni Ezrin dan adik-adik bolehlah buat eksperimen ni di rumah. Adik-adik jangan lupa minta izin ibu bapa dahulu dan jaga kebersihan. Kak Fira, adik-adik ni dah tak sabar nak dengar kesudahan cerita kawan-kawan dia tadi. Kalau macam tu, jom kita saksikan. Oh, Adam. Saya banyak-banyak terima kasih dengan awak. Sebab buku awak, saya senang faham apa yang cikgu ajar saya tadi. Terima kasih.
Lepas ni, saya juga nak rajin membaca macam awak lah, Adam. Ah, nanti kita sama-sama membaca tau. Awak boleh pinjam, tak ada masalah pun. Eh, awak belum tadi nampak tak? Masa cikgu tunjuk itu biji benih yang sudah tumbuh. Ha? Ha, dia pecah, lepas tu keluar itu macam apa, tali. Eh, itu bukan tali. Itu akar pokok lah. Ha, tapi dia sangat lembut, Rui. Ha. Oh, memanglah. Sama macam apa, apa kita itu lembut, warna pun belum hijau sangat, bukan? Ah, betul-betul, pandai pun. Ah, sebab daunnya pun mesti lembut dan warnanya pun warna hijau, ada hijau merah, kemerahan sikit. Ah, saya nak cuba tanam biji benih sendirilah nanti kat rumah. Adam, boleh kami buat sama-sama? Boleh, tak ada masalah. Kalau nak buat sama-sama, jom. Kita sediakan semua sekali, plastik, tempat tanah semua sekali. Mari. Kita nak semai. Jom. Sekarang ni kan kita dah ada RM3. Sekarang ni macam mana kita beli tanah dan juga kita beli biji benih? Kita nak tanam dalam apa, Adam? Alah, dalam plastik lah. Waktu apa kita mau tanam? Sekarang ni tak penting. Cuma kita nak tengok biji benih aja tu tumbuh. Saya pun dah tak sabar nak tengok biji benih tumbuh. Kalau macam tu kan, lebih baik kita beli kacang, benih kacang aja. Dia cepat tumbuh dengan cepat. Betul. Kita tanam pokok toge. Bukan toge. Kalau macam tu, kita mulakan operasi kita sekarang. Ezrin tengah buat apa ni? Ezrin tengah susun set ulang kaji ni mengikut turutan yang betul. Kak Fira boleh tolong Ezrin? Tengah ulang kaji. Apa kata kita minta tolong adik-adik kita? Adik-adik boleh tolong? Dah siap pun set ulang kaji ni. Terima kasih kepada Kak Fira kerana banyak membantu Ezrin dan adik-adik. Sama-sama. Kak Fira harap adik-adik dapat memahami pelajaran kita pada hari ini. Dan jangan lupa ucapkan terima kasih kepada sesiapa yang membantu kita. Selamat mencuba adik-adik. Bye.